Hai Usahawan Jaya, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Video kali ini saya nak kongsikan mengenai jenis dinding mesin maki purpose cooker yang berbentuk silinder. Untuk maklumat usahawan, mesin maki purpose cooker boleh digunakan dalam pelbagai jenis masakan. Contohnya, buah rujak, kaya, sos dan lain-lain lagi. Mesin maki purpose cooker yang berbentuk silinder ini mempunyai pelbagai jenis saiz yang diperlukan untuk menampung masakan dalam kuantiti yang banyak. Nak tahu selanjutnya, jom saksikan video ini. Mesin multi-purpose cooker yang berbentuk silinder mempunyai pelbagai saiz dan kegunaannya. Mesin kaya cooker merupakan mesin yang sesuai untuk masakan yang jenis direct api dan double boiling. Mesin kaya cooker ini mempunyai dapur di bawah mesin yang sesuai untuk masakan yang berterusan. Pengacau atau bilah yang disediakan dapat membantu untuk sentiasa kacau bahan yang dimasak. Dengan menggunakan mesin ini, mampu untuk menjimat masa dan tenaga untuk menghasilkan produk makanan yang lebih cepat dan banyak. Mesin multi-purpose cooker ini mempunyai dua jenis, iaitu mesin kaya cooker single layer dan juga double layer. Mesin kaya cooker single layer mempunyai beberapa jenis kapasiti yang mampu memuatkan bahan-bahan yang diperlukan. Ia terdiri daripada 100 liter, 150 liter dan juga 200 liter. Semua usahawan boleh memilih kapasiti mengikut cita rasa dan keperluan usahawan. Jadi mesin ini sangat sesuai untuk masakan yang direct api. Contohnya, kaya, sos paste, buah rojak dan lain-lain yang bersesuaian. Seterusnya, mesin kaya cooker double layer. Mesin ini sesuai untuk bahan masakan yang bersuhu rendah seperti coklat, masak custard dan sebagainya. Mesin double layer ini juga sesuai untuk masakan yang jenis double boiling kerana mesin ini mempunyai dua tank di dalam mesin. Double layer juga mempunyai beberapa jenis kapasiti yang usahawan boleh pilih, iaitu 50 liter, 100 liter dan juga 200 liter. Mesin kaya cooker ini lebih efektif dengan memiliki kapasiti yang lebih besar berbanding dengan keadaan manual. Lebihan menggunakan mesin kaya cooker ini, ia dapat menjimatkan masa, memudahkan proses untuk mengacau dan juga dapat menghasilkan dengan banyak. Mesin ini juga didatangkan dengan bodi fully self-stand. So, sampai di sini sajalah perkongsian saya mengenai mesin multi-purpose cooker yang berbentuk silinder. Semoga semua perkongsian saya ini memberikan manfaat kepada anda semua.